Tá? Vou puxar a lata. Empat. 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 Li. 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 Lima. Enam. Tu. De. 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 Delapan. Se. Sembilan. Sepuluh. Saya ke ye? Hah? Saya ye? Berapa ini? Saya ke ye? Ye he. Saya ke ye? Saya ke ye? Hah? Apa? Iya, proposal data saya ke ye? Hah? Saya ke ye? Empat. Taruh di tongan. Pendek di mata kerek dua. Dua. Pendek di mata dua. Pendek pakai dua. Okey, pendek okey. Pendek. Pendek. Dua enam pendek dua. Ya, pendek dua. Dua makai, makai, makai. Itu lima aku makai. Pendek kerek. Pendek makai. Pendek makai. Pendek makai dua. Hei, busanya taruh ding. Makai, makai. Itu lima makai. Hei, makai. Pendek makai. Busanya taruh ding. Pendek kerek sih di makai. Sih di makai. Pendek makai. Satu. Dua. Pendek dua makai. Makai tiga. Pendek tiga kerek makai. Tiga. Empat. Makai. Lagi empat eh. Terlalu tu eh. Siapa ye? Siapa ye? Hey, siapa ye? Tarding, siapa ye? Hey, siapa ye? Yeah, du, dua. Wih, kesipuangnya. Satu. Dua. Tiga. Empat. Li. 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 Lima. Ah, ada empat kapuang. Ayo, mesti kau taruh ding. Hah? Makin nak. Misa kau mau pak guru ke makro? Tisak di. Atau haru di, bak dia ni sengi. Awe puangnya. Siapa ye? Siapa ye? Siapa ye? Hah? Kalau pusat data siapa ye? Siapa ye? Ye. Siapa ye? Satu. Dua. Siapa ye? Oh, mak. Hah? Jari tu, Edi. Oh, weh, puang. Eh, weh, tak tahu di masuk ke tanah. Eh, jari. Jari tu. Agak-agak. Hah? Satu, dua, tiga, empat, lima, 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 lima. Wah, kerja macam panca. Pasuin lo kui. Cari ye. Hah? Lima. Oh, weh, puang ye. Eh, tahu ding. Aku mau pakai toh satu. Satu. Dua. Dua. Eh, toh. Cari ye. Tiga. Oh, weh.
Muaplak mi je iko. Empat. Ay. Tua kak.